dua kali terjadi. So macam mana Sri? Bukan. Ini walaupun projek suke, tapi berlainan kontraktor. Dan punca kemalangan pun tak sama. Yang di tapak lain dulu adalah disebabkan kelemahan di mana tindakan dah diambil. Kontraktor, developer, semua sudah pun didenda. Yang tu dah dibuat. Tapi kesalahannya tak sama. Yang ni kerjanya lain. Ya, yeah? Konteks kejadian tu tak sama. Jadi yang launcher tu boleh jatuh tu maksudnya ada pergerakan di atas ke atau macam mana tu? Tak, dia orang buat maintenance. Apa biasa yang dia orang buat saya tak tahu. Saya tak tahu sehingga siasatan dibuat sepenuhnya baru kita tahu. Okay. Bagaimana buat kerja penjagaan tu boleh menyebabkan jatuh saya pun tak tahu. Ya. Yeah? Okey. Okey. Okay. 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 Okay.